नंबर दोबारा। ओके अगस्त। हाँ यang dekat depan ni boleh boleh cek. Nombor 4. Apa dia? Pollen okey ya. Apa yang tersekat? Nah. Apa yang tersekat? Saya dah share tu. Boleh tak? Haa, boleh ya. Dia kalau jadi macam tu, kamu kena keluar masuk balik. Tu standard lah tu. Kadang-kadang saya share kan tak nampak kan. Keluar balik, masuk balik boleh ya. Okay. Nombor 4, yang nombor 3 semalam faham dah kan? Eh? Tu cara panjang tau, dia ada cara pendek. Okay, saya bagi cara pendek pula. Cara pendek. Sebab dia, apabila soalan objektif, kita akan menggunakan cara pendek lah kan. Sebab dia jawapannya kita nak, kita tak maulah tulis panjang-panjang. Okay, nombor 3 ni saya ulang tapi menggunakan cara pendek. Cara pendek dia macam ni. Tengok lah. Nombor 3 cara pendek. 3 cara pendek. Okay. Okay. Iaitu yang yang HCL tu macam ni, HCL macam biasa. Kita buat dia okay, ni HCL lah. Dan kita tahu HCL ini lah strong acid. Bila strong acid dia akan dissociate 100%. Kalau HCL ini 0.1, OH minus pun 0.1 molar. Dia akan sama lah kalau dia punya mol dia satu-satu. Ha, ni cara pendek eh. Lepas tu terus saja kita buat pH dia. pH ialah negatif log. Ni kena hafal lah. Ha, tu terus masuk. Okey, terus dapat. Negatif log 0.1. Okey, tu yang dapat 1. Ha, ni cara pendek. Okay, semalam tu cara panjang buat ada ICF semua kan. Okey. Untuk yang ada KA ni pun lagi best. Cara pendek dia. CH3. COH sini di sini sikit. Cara cara pendek. CH3 COO minus H plus kan? Okey. Cara pendek dia. Dia kata nak minta pH kan? Okey. Kita cari dulu. Kita cari X. Sebab nanti dia 0.1, ni 0.0. Ni tolak X semua tu kan. Plus X semua tu. Ni I C E tu. Ni 0.1 minus X. Ni X, ni X. Okay. Cara pendek dia macam ni. Sikit. Okay. X ini bersamaan dengan kita guna formula. Kita guna formula iaitu lupa dah. Formula dia ialah saya nak ingat, nak ingat. Oh, lupa lah. Punya lama tak buat. Yalah, nak ni nak proses mengingat ni. Blah, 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 blah. Nanti saya buat panjang dulu. Nanti dia buat panjang pun dapat pendek. Nanti ni akan sama sana
Ini abaikan dulu, abaikan dulu. Ini proses mengingat. Bla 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 bla. Okey, ingat dah. Okey, okay, cara pendek dia macam ni. Kita nak cari X kan? X ini akan bersama dengan set KAC. Apa formula ni? Ini adalah formula. Ya ke? Lih sekali, lih sekali. Macam tak betul ya. Lama tak guna ni dia. Saya lupa. Sekejap lah. Ni X squared. Yang ni KA 0.1 minus X. Betul lah. Betul. Okay, kamu apa formula ni? Okay, C tu apa? C ialah initial concentration. C ialah initial concentration. X ialah X ialah ni lah, H plus tu. Ataupun selalu dia terus buat macam ni je. Kalau kamu tengok dalam buku kan, dia punya formula dia buat macam ni. KAC. Mana dia kita dah menganggap bahawa KA tu very very small tu. Okay. Jadi H plus kita dah terus dapat ni. Masuklah. KA tadi ialah 1.8. Exponent negative 5. C ialah initial concentration, iaitu 0.1. Yang ini. Yang ini C. Ni C. KA, KA lah kan. Set H plus. Jadi terus kita boleh dapat nanti H plus. Lepas tu nak cari pH ialah negative log H plus. Okay. Itu cara pendek. Selepas ini, kalau kita jumpa yang weak acid, terus kita boleh pakai formula. Malahan untuk weak base pun. Tapi kita ganti H plus tu dengan OH minus. Kita ganti dengan OH minus, lepas tu nanti cert KB. Base lah dia KB pula. KBC. Okay. Itu ialah cara pendek. Mari kita lihat soalan nombor 4. Nombor 4. Benda ni. Boleh ya? Tak faham tanya. Soalan nombor 4. A sample of orange juice has a pH 4.20. Calculate the concentration of H3O plus and OH minus. Ada dua benda. Kamu kena cari benda ni. Ini maklumat yang ada. Hilang pula. Maklumat pH and then cari concentration H3O plus dengan OH minus in the orange juice. Ya, ini kita akan menggunakan persamaan iaitu pH campur dengan POH sama dengan 14. Guna yang tu. Ataupun boleh guna juga concentration of OH minus darab concentration H plus sama dengan 1 exponent negative 14. Okay. Tak bahas lagi, kita tengok. Mula-mula kita tahu pH dia lah 4.2. Nombor 4. pH sama dengan 4.2. Dan pH ialah negative log kan? Negative log H plus sama dengan 4.2. Jadi dengan menekan kalkulator, kita boleh dapat nilai H plus. H plus akan sama dengan anti-log negative 4.2. Cuba tekan. Anti-log. Kalau dalam guna calculator tu anti-log, kamu tekan shift log. Betul tak? Tekan shift, tekan log, tekan negatif, tekan 4, tekan titik, tekan 2, tekan sama dengan. Dapat apa? Mana saya punya kalkulator? Okey dah.
Dah buat apa? Kita dapatkan dulu. Jadi dapatlah kepekatan H+ tu. Kamu tekan shift, tekan log, tekan negatif, tekan 4, tekan titik, tekan 2, tekan sama dengan. Akan dapat 6.31 lah kita kata. Ambil 3 titik perpuluhan dah memadai. Negatif 5 mula. Mula lah sebab ini adalah concentration kan. Mula. Okay, settle. Kita dah dapat H+. Bagaimana kita nak dapat OH-? Ada banyak cara. Okay, ni cara pertama. Cara pertama ialah kita tahu bahawa pH campur dengan POH sama dengan 14. Ya? Yeah? Ini kena hafal lah. Seperti yang saya sebut, formula tidak diberi. Jadi POH 14 tolak 4.2. 14 tolak 4.2 dapat 9.8. 9.8. Dan ungkapan POH ini sama macam ungkapan pH. Sini. Iaitu negatif log. Tapi kita ganti dengan OH minus. Sama dengan 9.8. Jadi OH minus ialah anti log negatif 9.8. Okey. Tekanlah calculator. Shift log, tekan shift, tekan log, anti log, maksudnya shift log lah kalau calculator sebab ada calculator tulis anti log terus itu. Tak ada kan? Dia ada log, lepas tu dia ada warna kelabu dia 10 kuasa apa tu, tepi dia tulis bin pula. Saya punya calculator lah. Jadi shift log negatif 9.8. Semoga dapat berapa? 1.58 eksponen negatif 10 mola. Okey. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua iaitu concentration of H+ darab dengan concentration of OH- sama dengan 1 kali 10 kuasa negatif 14. Jawapan dia sama je. Jawapan dia sama. Ni satu lagi cara. Tapi rasanya kamu apa yang ni kan? pH sama pOH sama dengan 14 tu lah. Jadi yang tadi dah dapat ni masuk dalam ni. 6.31 eksponen negatif 5. Kan? Lepas tu. Jadi OH minus 1 eksponen negatif 14 bagi 6.31. Eksponen negatif 5. Okey. Benda yang sama kamu boleh dapat. Okey. Habislah nombor 4. A sample orange juice calculate. Okey. Settle. Ada tanya? Nombor 4. Tak ada. Kita pergi kepada soalan nombor 5. Okey. Nombor 5. Calculate the mass of KOH. Kita nak cari mass ah. Mass. Nak cari mass kena ingat balik bab 1 hubungan mass dengan dalam kes ni concentration lah 500 mil kan. Jadi kita kena tahu cari mole lah ni. MB 1000 tu lah. Dalam kes ni senang saja. Yang mana diberi kat sini pH dia ialah 11.2 dan ini ialah KOH. Jadi KOH 11.2, jadi paling mudah cari dulu pOH kan. Cari pOH, lepas cari pOH saya nak kamu buat dulu, nanti kita tengok jawapan sama tak. Cari pOH dulu, dia bagi di meja ra. Dah cari pOH, payah ke susah cari pH?
Payah ke susah? Baik, cara jawapan. Ah, sedang. Oh, lain jawapan dia. 14 tolak 11.2 kan? Okey, kamu dapat PUH, lepas tu negative log, kamu dah dapat concentration. Nampak tak? Tu ada volume. Ada concentration, ada volume, boleh cari nak buat mole. Tapi jangan lupalah, volume itu dalam ml, kena tukar pada liter. Nanti dapat mole. Dah dapat mole, tukar kepada mass. Okey, carilah K, boleh rujuk K berapa, O berapa, H berapa. Dalam rujukan belakang. Okey, buat sekarang. Saya bagi berapa lama nak masak? Sekejap ni kan? Saya nak check tengok. Oh, tu yang best duduk sini boleh check. Ini normal. Ha, 3 minit. Cukup 3 minit. 3 minit ya? Okey, boleh buat. Ha, kat rumah kalau dah siap boleh bagi tahu. Ha, 5 ni senang ya? Okey. Nombor 5. Apakah jawapan dia? Berapakah mass dia? Yang kat rumah pun boleh jawab. Kemudian nanti boleh beritahu berapakah mass of KOH. Itu. Okay, 3 minit. Saya nak round dulu. Thank you.
Ada bang ni. Oke. Jadi jawabannya apa? 0.44. Kat rumah macam mana dapat tak? Kat rumah. Halo, halo. Dapat, sir. 0.44 gram. Ha, 0.044. Ha, 0.044. 0.044 gram. Okey. Okey, mari kita lihat. Setelah dikira nah. MR untuk KOH 56.1 gram per mol. 56.1, ha? Kamu boleh tengok K, kena tengok O, tengok H. H satu tau. U 16. K berapa tau, kan? Kemudian yang ni jangan lupa tukar kepada liter. 500 bagi 1000, 0.5 lah. Ataupun nanti kamu juga boleh guna formula MV per 1000. MV per 1000 tu sebenarnya tukar pada liter lah tu. MV per 1000 tu kita nak tukar mililiter kepada liter. Okay. pH ni jangan lupa tukar pada POH. Eh, kenapa POH? Sebab ni KOH kan? Nanti dia akan menghasilkan OH minus. Iaitu 14:11.20 bersama dengan 14. Yang tu paling mudah lah. Saya dapati itulah cara paling mudah kalau kita nak tukar 2.8. Okey, maklumat semua dah lengkap. Bila kita dah ada maklumat ni, senang kita nak kira concentrate dan kita tahu bahawa POH sama dengan negative log OH minus. Okey, nilai POH berapa? 2.8. Ini 2.8. Okey. Tiada yang buka ke ni? Tutup suara. Bergaung kat sini. Tutup. Kat rumah tak apalah dia buka. Okay. Tadi saya dapati ada yang kata kalkulator dia tak berapa canggih. Dia tak ada anti-lock. Ada. Tekan C sekelok. Dia kata tak ada pun anti-lock. Ada. Dia tak tulis itu anti-lock. Takkan saya nak buat macam ni. Kamu guna buat macam ni. Eh? Okay.
Okey, cara dia nak dapat dia macam mana? Kamu tekan butang shift. Kan, batu butang lock. Tekan itu. Nanti dia akan naik 10 kuasa. Kan? Exponent. Memang shift lock ialah exponent. Terbalik daripada lock ialah exponent. Okey, tekan shift, tekan lock, dia akan jadi exponent. 10 waktu ada kuasa berapa? Lepas tu kita akan masuklah negatif. Kan, negatif dia punya simbol dia macam tu lah. Kalau dekat calculator tu. Nanti pergi tekan tolak pula. Kan? Tak boleh tekan tolak. Pergi tekan tolak tak dapat. Dia ada yang tolak tu in bracket tu. Negatif, lepas tu masuklah. Tekan 2, tekan titik. Tekan 8, tekan sama dengan. Tak percaya boleh try tekan. Mesti dapatnya. Okay. Tekan shift, tekan lock. Tekan negatif. Tekan 2, tekan titik, tekan 8, tekan sama dengan. Kamu akan dapat 1 perpuluhan. Makna dia concentration of OH minus equal to 1.58 exponent negative 3 molar. Itu lah. Okay, sebab apa? Sebab KOH ni ialah strong acid. Dia akan dissociate 100% kepada K plus OH minus. Sekarang kita cari yang ni lah ni. Sekarang kita tengah mencari concentration of OH minus. Kemudian nanti kita cari dia punya molarity lah. Kita cari dia punya number of mole, dan number of mole of OH minus equal to the number of mole of KOH. Sebab tu kita boleh cari nanti. Kita boleh cari nanti apa ni? Mass of KOH. Macam tu. Dan kita tahu bahawa molarity tu benda ni ialah mole over volume in liter. Mole apa? Mole OH minus lah. Kan? Dan mole OH minus ni bersamaan dengan mole KOH. Betul tak? Nanti tak apa lah. Kita carilah. 1.58 exponent negative 3 equal to mole divided by, yang ni jangan lupa, 0.5 liter. Tadi ada yang tak tukar, 1500. Sebab ini bab satu ni. Molarity ialah mole of solute divided by volume of solution in liter. Kan? Jadi mole OH minus yang bersamaan dengan mole KOH. Mana saya tahu? Berdasarkan equation ini. Equation KOH ini akan dissociate 100% menghasilkan K plus dan OH minus. Okay. 1.58 kali 0.5. Ni akan dapat 1.58 exponent negative 3 times 0.5 7.9 kali 10 kuasa negative 4 mole. Baru mole. Nak cari mass. Wah, tu kacau nombor 7. Dan nak cari mass. Mass sama dengan mole kali dengan MR. MR tadi saya dah tulis kat atas tu. Iaitu 56.1 kali 56.1. Tu yang dapat 0.044 gram. Okay. Of KOH. Senang kan? 0.044.
Kat rumah macam mana? Boleh ke? Kat sini saya dah round tengok dah. Macam-macam ada. Macam-macam ada. Boleh lah kalau nak buat kelas kit. Tapi kena buat kelas kit, lambat gila. Kamu punya masa dah suntuk. Awal-awal kita boleh buat lah kelas kit. Slow lah. Lain slow pula. Okay, nombor 6. Kita tengok nombor 6. Benzoic acid. Ada ruang ni. 7 ni kena tarik bawah. Okay, ni tarik bawah. Nombor 6. Okay. Benzoic acid, C6H5COH is an organic compound which is widely used as a food. Yang tu tak apa. Tu cuma cerita lah. Dia punya isi dia, if a beaker is filled with 1.21 molar aqueous solution of benzoic acid, itulah concentration of benzoic acid. Calculate the pH of benzoic acid. Okay. Benzoic acid ialah weak acid. Seperti yang saya sebut, kita akan guna apa? Formula pendek. Formula pendek. Terus guna formula pendek. Jangan buat panjang. Sebab soalan kamu nanti, bukan kita. Saya tak jawab soalan. Soalan kamu nanti ialah soalan objektif. Buat cara pendek. Ingat cara pendek tadi. Saya highlight sikit benda yang nak pakai. Tengok. Pertama, kena tahu KA. Nampak? Dia bagi KA. Cantik. Cut KA and then initial concentration. Ada tak initial concentration dia? Ada. Ni dia. Cantik. Itu saja yang kita perlukan. Yang lain, kita assume. Jadi, H plus. Sebab ini acid kan? Concentration official KAC. Yeay. 6.5. Okay, guna cara pendek. Buat apa nak cara panjang-panjang. Tapi kalau soalan subjektif, kena buat cara panjang. Itu akan dapat markah dia. Soalan objektif mana ada jalan kan? Terus ABC je. Ya? Okay, jadi buat cara pendek. Ingat cara pendek. Ini dia. H plus. Lepas tu apa? Set apa? KAC. Wow, mudahnya. Mudahnya. Tadi apa? 6.5. 6.5 eksponen negatif 5. 6.5 eksponen negatif 5 darab C ialah initial concentration. 1.21. 1.21. Yeay, dapat dah. Jadi kita dah dapat dia punya concentration H plus. Lepas tu dapatlah cari pH. Jadi tekan set. Ni pun tak tahu tekan apa ni. Tengok calculator. Ada nampak tanda set tu. Tekanlah set tu. Debu. Nanti tak reti. Saya punya calculator tak ada set. Jangan kata macam tu pula. Lepas tu masuklah. 6.5 eksponen negatif 5 darab dengan 1.21. Yeay, dapat jawapan 8.8. 8.8. 7 lah nah. Kita ambil 3. Lalu kita ambil 3 titik perpuluhan. Eksponen negatif 3. Tak habis lagi tau. Sebab kita nak cari pH. pH negatif log H plus. Jadi negatif log 8.87 eksponen negatif 3. Ni pun jangan tak reti tekan lagi. Tekan negatif, tekan log, tekan 8, tekan titik, tekan 8, tekan 7, tekan eksponen, tekan negatif, tekan 3, tekan sama dengan 2.05. Hashtag jawapan betul. Okay, buat cara pendek, tak payah buat cara panjang. Nah, dapat kah? Ke ada yang tekan calculator tak dapat? Dapat dah. Bagus. Soalan seterusnya. The concentration of all species present blah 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 semua tu in the benzoic acid solution. Dia nak suruh cari semua concentration yang ada. Jadi kita kena equation dia. Kita buat equation dan H plus tadi kita dah dapat dah.
Tinggal nak cari yang lain-lain sahaja. Okey, cara dia macam ni. Wih, penuh lah. Ke sini. Cik Batman ni. Ke sini. Garis lo. Ni. Alright. Mula-mula kita tulis C6 H5 COH ni aqueous lah. Lepas tu kita buat macam ni. Kenapa dia ada reversible sign? Sebab inilah weak acid. Nah. Dia akan tercerai kepada C6 H5 COO minus campur dengan H plus. Okay. Aqueous. Inilah cara pertama saya tulis. Kalau saya campur dengan air, dia akan H plus tu akan jadi H3O plus. Okay, kamu ada dua cara untuk menulis. Okay, now. Stable dia. Kalau stable dia, ini ialah 1.21. Mana saya dapat 1.21? Ini dia. Mana kita tengok. Tu 1.21 tu. Now, if a beaker is filled with 1.21 molar aqueous solution of benzoic acid. Benzoic acid kita 1.21. Okay. Dan yang best dia sebab kita dah cari H plus tadi. H plus ialah 8.87 eksponen negatif 3 ya. Okay. Ni 1.21. Kita buat H table dulu. Jadi awal dia ni kosong-kosong. Ni kosong, ni kosong. Lepas tu ni tolak X kan. Ni plus X. Plus X. Inilah 1.21 minus X. Inilah X dan X. Yang best dia, X dia kita dah tahu. 8.87 yang ni. Tadi dah kira. Kita dah kira H plus. Oh masuk ke sini. Okay. Ni lah nampak ni. H plus. Concentration of H plus 8.87 eksponen negatif 3. Jadi kita masuk kat sini terus. Ni sebenarnya ialah 8.87 eksponen negatif 3. Mana dia ni pun 8.87 eksponen negatif 3. Yang ni pula ialah 1.12 tolak 1.21 tolak 8.87 eksponen negatif 3. Yang ni ialah 1.20 lah nah. 20. Alright. Jadi kita dah dapat awak nak nongkan dia sikit. This is concentration of benzoic acid at equilibrium ataupun then concentration of H plus sama dengan concentration of C6H5CO minus. Satu lagi yang kita kena cari iaitu concentration apa? Concentration OH minus. Betul tak? Dan itu kamu dah belajar tadi, pakailah pH campur POH sama dengan 14. Cuba cari. Yang lain ni dah settle lah. Ni dah dapat. Ini sudah dapat. Ini sudah dapat. Ini pun sudah dapat. Tiga-tiga tu dah dapat lah. Sekarang ni nak cari yang ni. Okey, cuba cari yang ni. Cari yang tu. Tiga tu semua ni. Yang di dalam awan nano kat sini. C6, H5, COH, 1.20. Molar. Molar. Jangan lupa tulis unit dia. Lupa pula tulis. Tulis unit lah. Molar M. Sekarang ni saya nak kamu cari concentration of OH minus. Okay. Cari.
Hubungan ialah antara plus-minus dengan X-plus. Jadi negeri jawab kan? Okay, nah? Sebab tadi kita dah kira pH ni dia kena hilang 2.05. Itulah pH. Bila nak cari kebekatan OH minus, carilah pOH. Dia ada dua cara. Ataupun kita dah tahu concentration H plus iaitu 8.87. Ingat tak? Okey, saya nak guna formula ni pula. Dia macam-macam formula, bukan macam-macam, dua je. Guna formula ni pula bagi berkelainan. Saya nak guna formula ni. Formula ini ya. Kepekatan OH minus didarabkan dengan kepekatan H plus sama dengan apa? 1 kali 10 negatif 4 boleh. Kan? Jadi OH minus sama dengan 1 eksponen negatif 14 bahagi dengan kepekatan H plus ialah ni dah 8.87 eksponen negatif 3 tu. Ah, dapat dah. Mana lagi cepat? Tak kisah lagi cepat. Yang penting yang betul cara-cara kan.
cepat jauh-cepat tak pergi jauh. Tak boleh kot. Negatif 14 bagi sebab kita dah ada concentration. 8.87. Exponent negatif 3. 1.12. Jadi itulah kepekatan 1.3 lah kan. Exponent negatif 12 mula. Okay. Sangat kecil. Sangat kecil. Sebab ini ialah asid. Mestilah kepekatan H plus yang besar. Alright. Alright. Lepas tu kita pergi kepada percentage dissociation pula. Okey. Masa dalam masa dalam bab 6 pun kamu dah jumpa dengan percentage dissociation, betul tak? Betul tak? Jumpa dengan percentage dissociation. Ada soalan dia? Okey, atas. Tak cukup lagi tu. The percentage dissociation of benzoic acid. Formula untuk percentage dissociation ialah berapa dia tercerai bahagi dengan initial concentration darab dengan 100%. Ini formula yang sama alpha tu. Di dalam kat sini ya. Formula dia macam ni. Percentage of dissociation dalam bab 6. Ingat tak bab 6? Kau lupa tak? Sama dengan X bagi C tu. Kali 100%. X ni apa? X ialah dia tercerai banyak mana. Di dalam kes weak acid ini, nilai X ini ialah kamu dah kira sebenarnya. Bersamaan dengan memang X lah yang tadi kat sini. Mana X? Ha ni dia. Ni. Ni nampak ni. Dia sebenarnya benda ni. Ini dia punya yang ni ya. Ini dia punya X nampak ni. Ini dia punya initial concentration 1.21. X kita X sama macam ni. Inilah nilai dia. Benda tu semua kita dah kira. 8.87 exponent negative 3 bahagi dengan 1.21 kali dengan 100%. Dapatlah percentage of dissociation. Mudah sahaja. Okey, tekan calculator. 887 kali exponent negative 3. Eh, duduk celah mana ni? Baik. Kat sini. Baik. Ni. Sama dengan 8.87 exponent negative 3 1.21. Okey, berapa peratus? 0.73%. Okey, banyak tu saja dia tercerai. Sikit sahaja. 1% pun tak sampai. Sebab itu dinamakan dia weak acid. Ha? Nama dia weak acid kan? Sebab dia tercerai, dia terurai cuma 0.73% sahaja. Kalau strong acid, berapakah percentage dissociation dia? Kalau strong acid. Sebagai contoh HCl. Kalau kamu kira kan, dapat berapa peratus? Tahu tak berapa? Kalau strong acid. Berapa? 100%. Kalau strong acid dia 100%. Sebab itu strong acid tidak ada Ka. Sebab dia tercerai 100%. Ada faham? Kalau dia tidak tercerai 100%, kita panggil partially dissociate kurang daripada 100. Macam ni 0.73. Kan? Mungkin 20%, mungkin 30%. Alright. Habis dah bab ni. Ada nak tanya tak tentang nombor 6 ni? Senang kan? Tengok nombor 7. Oh, 7 telah dicerobohi. Ini nombor 7. An acid HX
Hari ni kita sampai duduk sini boleh lajak sikit lah. 9:30. And they said HX was found to have a PKA. Apa pula PKA ni? And value of 4.88, while PKA value of acetic acid is given as 4.74. Is HX acid stronger or weaker than acetic acid? Itu soalan dia, Bu. HX ni lagi kuat ke lagi lemah berbanding dengan acetic acid? Dengan melihat nilai PKA. Ni dia. PKA. PKA dia 4.8 untuk HX. HX, PKA dia 4.88. Manakala, saya tukar color sikit. Yang ni. Manakala PKA untuk acetic acid 4.74. Mana lagi HX ini lagi beracid ke stronger ke weaker? Dia dua-dua acid. Dua-dua acid lemah ni. Sebab dia ada KA kan. Okey. Mana lagi kuat? Soalan ni senanglah, kuatlah. Mana lagi kuat? HX ke acetic acid? Mana? Ampun tengok nilai PKA je. Mana lagi kuat? HX sebab nilai dia lebih besar. Okay. Okay lah, jawapan dia yang lagi kuat ialah acetic acid. Acetic acid, jawapan dia. Okay, dia kan PKA ni. Tengok lah PKA. Oh Allah, tak tukar lagi. PKA ni, apa maksud PKA? Maksud PKA ialah P, kalau apa nampak P tu, maksud dia adalah negative log. Dia sama macam pH. Yang ni maksud dia negative log KA. Dia sebiji, dia macam pH lah kan. pH ialah negative log. H plus macam tu. Dia macam POH. P ni maksud dia negative log. Negative logarithm. P, ringkasan untuk negative log. Alright? Okay. Macam mana saya tahu PKA ini, P untuk acid-acid lagi kuat? Kalau kita masukkan persamaan ini, dia akan jadi apa tahu? Kita tengok HX. Negative log. Padam. Untuk HX, PKA sama dengan 4.88. Jadi negatif log KA sama dengan 4.88. Jadi KA dia ialah anti log. Boleh anti log? Buat shift log lah. Buat anti log kata tak ada pula. Shift log. Kena buat shift log. Buat anti-log apa kita tak ada. Calculator tak canggih. Calculator tak canggih lah. Calculator dekat pasar tu yang tekan bunyi-bunyi. Yang tu tak ada lah. Itu tak ada lah anti-log. Dia ada campur, darab, bahagi. Dah lah. Kan? Dah lah besar dia punya papan ke kunci dia besar. Tekan pula bunyi. Okay, shift lock.
negatif 4.88. Okey? Sama juga kamu boleh cari juga untuk acetic acid. Acetic acid. pKa sama dengan 4.74. Cuba kamu kira tengok. Kamu akan dapati anti-log negatif 4.74. Mana nilai lagi besar? Nilai lagi besar untuk Ka lagi beresi. Siapa lagi besar? Acetic kan? Nilai dia lagi besar. Cuba tekan calculator. Jadi sebab itu kita kata acetic acid stronger compared to in term of acidity lah. In term of acidity, acetic acid is stronger than HX. Okay, what is the value Ka for HX? Dah kira. Automatically dah terkira kat situ. Okay. Macam mana kita nak buat supaya tak payah kira? Kita nak mencongok. Bukan mencongkok, kita nak congok. Dia sama macam kamu tengok pH tau. pH, kita ada 0 sampai 14 kan? Untuk acidity, siapa lagi kuat? pH 0 ke pH 2? pH 0. Mana dia pH yang rendah mempunyai dia lebih beresi. Sama dia macam kes ni. Ka untuk acetic acid lagi kecil. Nampak tak? Ka kena besar tau. pKa. pKa untuk acetic acid lagi besar, lagi kecil. Acetic acid lagi kecil. Buat eh pula. Lagi kecil daripada pKa HX, betul tak? Itu menunjukkan bahawa acetic acid lagi berasid. Kamu ingat balik pH 0 sampai 14 yang mana lagi berasid? Yang kosong tu berbanding dengan yang 5, berbanding dengan 6. Dia macam perkara songsang tau tak? pKa dengan Ka tu. Sebab dia melibatkan shift log. Shift log tu nanti. Ka yang besar, bila kita pKa kan dia, dia akan jadi kecil. Kita pKa kan dia, kita negative log kan dia, dia akan jadi kecil. Alright. Ada faham? Value Ka HX boleh kira guna pertamaan tu. Okay. Okay, sekarang kita ada hydrazine. The degree of dissociation of 0.1 molar hydrazine is 0.36% determine its base dissociation constant. Sekarang ni kita nak cari KB pula. Dia bagi degree of dissociation. Boleh buat sendiri dulu lah. Boleh buat sendiri dulu lah untuk 8. Saya nak tengok macam mana kamu buat ni. Lepas ni saya nak round tengok. Cuba sendiri dulu. Cuba sendiri. Kamu diberikan degree of dissociation 0.36. Kamu diberikan juga ialah initial concentration of hydrazine. Hydrazine ni dia menghasilkan H minus lah. Sebab nampak ada KB kat situ kan. Pertama kamu kena buat equation. Saya bagilah dia punya equation dia. Saya bagi dia punya equation dia. Ini saya padam dulu. Selebihnya saya nak kamu buat sendiri. Barulah kamu belajar sesuatu. Sekejap, saya padam dulu. Saya bagi equation saja. Nanti kamu akan mengira KB dia. KB ya. Yang ni kena buat equation dan tulis I stable. Tu dia punya ni ya. N2H4 equals plus H2O. Yang ni dia kena ada H2O. Nanti tak nanti tak ada OH minus pula kan. Okay. Yang ni akan jadi N2H5 plus equals OH minus. Okay, ada persamaan. Pertama kamu kena buat I stable dia. Okay, lepas tu boleh teruskan.
Okey, buat sekarang. Yang lain-lain semua ada dah. Ada initial concentration. Okey, ini dah ada. Dan ini ialah degree of dissociation. Degree of dissociation ingat eh? Alpha X over C. C not ni. Okey. Darah 100%. Okey, cuba buat. Ni dah lengkap ni, maklumat semua dah ada dah ni. Ha, buat S-table, S-table pun boleh buat lah tu. Ada 0.1 molar. Bla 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 bla. Lepas tu masukkan alpha. Nanti kamu akan dapat nilai X. Gantikan nilai X. Dah dapat nilai X. Boleh cari. Yang kat rumah okey ya? Oh, kat rumah. Boleh ke yang kat rumah? Hello, hello. Yang kat rumah? Siapa ada kat rumah ni? Jude Raj. Kat rumah okey? Sharon okey ya? Okey, sir. Okey, bagus. Ha, jawab. Hello. Ini
Yang dekat sini dah dapat dah. Kat rumah macam mana dapat tak? Kat rumah? Kat rumah dapat apa-apa? Jawapan dia 1.30. Eksponen negatif. 7. Bukan 6 lah. 1.30 eksponen negatif 6 kan? Coba 7 ke? Sekali sekali. Ni 6 lah. Coba tak? Yang lelaki yang belakang dapat tak? 1.30 eksponen negatif 6. Okay. Kat rumah anda barat kat rumah? Hello, orang rumah? Okay, tengok ni. Okay, kepada yang blur-blur lagi boleh tengok. Saya nak tulis kat sini ni. Pertama ialah buat ice table tau. ICE ni. ICE. Initial dia concentration hydrazine 0.1. Yang H2O liquid buat dah siap-siap. Dia tidak termasuk di dalam ungkapan KB. Asalnya ini kosong kan? Dan ini akan tolak X. Kenapa tolak X? Sebab dia 1 mole kat sini. Ini akan plus X sebab 1 mole. Kalau dia 2, kita akan bubur 2 lah. Okay. Dan ini akan jadi 0.1 minus X. Ini akan jadi X. Ini akan jadi X. Tentu. Kemudian kita selesaikan yang alpha ni. Alpha kita nak, sebenarnya kalau kita selesaikan alpha ni, kita akan dapat X. Dah dapat X, kita boleh masukkan dalam ni. Okay. Alpha kita ialah 0.36. X kita nak cari, C ialah initial concentration 0.1. Kali dengan 100%. Akhirnya kita dapat nilai X sama dengan tekan calculator kan. Senang je. 0.36. 0.36 bahagi 100.
kali dengan 0.1. 3.6. Eksponen negatif 4. Dan nilai ini, ni kan, 3.6 ni, ialah yang ni, ialah yang ni, dan tolak yang ni. Nilai dia yang tu. Dan tadi pun dah ramai dah lupa ungkapan KB. KB ni sama macam ungkapan KC, sama macam ni. Kita tengok balik persamaan ini. Oleh kerana dia OH minus, kita akan guna KB. Dan sebenarnya KB itu ialah KC ya sebenarnya kan. Tapi kita guna KB. Sama dengan concentration N2H5 plus darab OH minus bahagi N2H4. KB kita nak cari. Masuk sajalah. N2H5 plus ialah X, iaitu 3.6 eksponen negatif 4. 3.6 eksponen negatif 4. Kuasa 2 lah sebab sama saja. OH minus pun sama. X kan. Dan N2H4 ialah 0.1 minus 3.6 eksponen negatif 4. Jadi dapatlah jawapan dia. Iaitu 1.3 kali 10 kuasa negatif 6. 30. Tadi kira dapat negatif 7. Oh silap isi. 1.3 kali 10 kuasa negatif 6. Okay. Sekarang sudah 9.21. Kuasa cukup lah kot. Untuk hari ni. Banyak-banyak pun nanti apa pening ya. Okay, jadi kita jumpa minggu depan. Kita akan sambung. Rasanya amali minggu depan pun akan cover bab ni juga kot. Saya tak pasti, tapi tengok nanti macam mana. Baru revision, okey, baru revision tak apa. Apa buat lah revision, saya akan sambung nombor 9 lah, no. Nombor 9, 10 dan seterusnya lah. Okey, jadi sekian dulu untuk kali ni. Kita jumpa lagi di minggu depan. Jadi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Thank you, sir. Thank you, sir.